Ya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu kita kembali kepada latihan bagaimana nak update account dan tradegear.com. Okey, yang ini sebenarnya dashboard. Dashboard pertama saya ada 545 lagi tak terjawab. Bulan ni saya ada 778. Disember makna baru satu lah. Satu masuk. So ada yang tanya saya bagaimana kita nak update, nak masukkan account. Makna produk baru lah. So di sini saya nak tunjuk sedikit lah cara nak masuk produk baru, iaitu dengan tuan-tuan masuk kepada produk showroom sebelah kiri ni, and then add dekat add produk, nampak sini ya, add produk showroom, and then di sini nampak produk suggested for the above, tuan-tuan boleh nampak sini. Okay, so main kategori saya masukkan kopi. Okay, tengok kopi sebab saya dah kategori ni sebenarnya kita minta dekat kita punya account manager. Tuan-tuan boleh minta kalau nak tambah kategori, email saja. Email saja dekat merah ni sebelah kanan minta, ataupun boleh inilah email minta ditambahkan kategori ya. Sebab ini melibatkan sistem. Okay. So produk bagi saya masuk yang kedua dulu. Sebab di sini saya tak nak masuk. Ini nama kopi. Okay, saya masukkan kopi. Okay, kopi ya. Tuan-tuan boleh nampak sini. Dia akan keluar situ. And then saya ambil kopi premix. Okay, satu. Okay, saya write. Yang kedua, saya akan pilih lagi. Premix. Kemudian kopi powder. Kopi powder. Mana premix kopi. Kopi powder. Okay, saya masuk senang yang sini. Powder. Okay, tuan-tuan nampak ni. Kopi powder. Terus saya masuk write dekat situ. Instant coffee. Okay. And then organic coffee. Okay, filter coffee. Okay, ya. Okay, boleh nampak sini ya. Dah nak 5. 1, 2, 3, 4, 5. Jadi inilah keyword lah. Sebagaimana kita search. Okay, so saya terus masuk pada search category. Okay, masuk dekat situ. Kemudian tengok. Sehingga dia aktif. Add the image. Maknanya sekarang dia tak aktif lagi. Tak apa, saya masukkan masukkan sebagai ni private category yang dulu saya masuk juga. Okay, search category. Ini keyword ya. Tuan-tuan kena faham. Yang keyword. Yang ini tak apa. Yang ni kosongkan balik. Tak apa, kita kosongkan balik. Search keyword. Maksudnya search category ni keyword ya. Okay. Coffee powder. Coffee powder. Okay. So, saya masuk P-O-P-O-W-P-R. Okay ya. Tuan-tuan boleh tengok. Saya masuk. Okay, dia akan keluar di bawah ni juga, nampak. Okay. Bila saya masuk di situ coffee powder ya, saya tak langsung dia aktif di bawah. Tuan-tuan tengok search category ni. Saya pilih yang ni. Tuan-tuan boleh pangkah makna buat barulah. Jadi yang ni sama. Tengok di bawah juga dekat image ni. So saya masukkan produk. Tuan-tuan boleh masuk tu produk. Okay. Masukkan produk. Masukkan. So saya masukkan produk. Contohnya dekat sini. Okey, saya ambil kopi. Okey, tuan-tuan tengok. Okey, saya masuk nampak gambar kopi. And then second product. Okey, saya masuk gambar kopi juga. Ini jetpack ah, kena pakai jetpack ah. Dia sebab jetpack mudah lagi, dia punya resolution kecil ah. So, saya masuk macam inilah. Okey, tuan-tuan tengok saya masuk 3 saja gambar. And then short description ah. Short description ni saya masukkan sedikit tentang kopi ni. Saya masuk short description, penerangan yang ringkas. Okey, saya copy paste ya sebenarnya. Okey, dah. Saya masuk Hantuah is a mix of two enhanced for coffee ya. Okey, brand Hantuah tuan-tuan tengok Hantuah. Huah ya, Hantuah. And then code ni tuan-tuan boleh masuk sendirilah. 2 3 code. Kalau ada kod sendiri masuk sendiri lah. 2, 3 saya just assume lah. Okay. And then origin Malaysia. Saya pergi Malaysia. Okay, tuan-tuan boleh tengok Malaysia. Okay, macam mana nak update lah. Ini Malaysia. Okay. Kemudian list of as a hot product lah. Just launch. Recently launch lah. Okay, show with the profile and then listing. Okay, saya masukkan. And then description sekali lagi. Product description. Okay. Sama juga saya masuk. Tuan-tuan boleh masukkan lebih lagi pada saya. Okay. Yang ni source. Ataupun nak buat hyperlink.
boleh add link lah, add link dekat mana-mana. Tuan-tuan boleh create lah add link. Okey, so siap nampak tu. So saya terus submit. Nampak? Di sini saya submit. Okey. Okey, bila saya submit, dia akan keluar balik. Dia minta yang ni balik. So saya masukkan dalam kategori tadi, for coffee. So saya submit sekali lagi. Tuan-tuan kena submit sehingga dia boleh terima. Tengok. You are not allowed to add more than 4 product. Okey, sebab saya tak ada. Saya tak minta kebenaran itu untuk 4 produk. Okey. So maksud di sini sebenarnya dia boleh isi 100 produk. Kita kena buat permohonan lah. Then kita, bila kita buat submission, sebab saya tak banyak produk saya sebenarnya. Di sini kita boleh terus submit lah. Bila kita submit nanti dia akan keluar lah. Ini kena minta kebenaran lah. So we should advertise. Saya nak minta, saya kena hantar lah email saja. Untuk tuan-puan macam tu juga. Hantar we need to add more product lah. Sebab saya dah ada copy dah sebenarnya. Ini saya tunjuk. Okay. So kemudian nak manage the product tuan-tuan. Tengok bila product dah, saya pergi kepada manage product. Saya ambil contoh macam ni lah. Saya sebenarnya ada 16 product lah. Saya 14 product lah. Copy saja pun ni juga. Okay. So macam mana nak update? Tuan-tuan boleh update dekat sini lah. Contohnya macam ni. Coconut yang ni saya dah masuk product. Okay, so update produk ya. Okay, so carton ada 15, price 5, price range ya. Okay, price range ini satu carton lebih kurang 15. Saya turun kepada ini saya masuk 15, kemudian yang ini 14.00 lah USD ya. Okay, ini antara produk dalam US ya. Nampak kita boleh tengok sebelah sini US dollar pun ada. And then kita update minimum order 110 tak ada. Minimum order ialah saya buat, saya masukkan lebih kurang 100 ya. Okey. Tuan-tuan ya, kira carton juga, price in apa carton. Kalau box, box. So kita update. Okey, saya update lah. Tuan boleh nampak lah. Ini untuk update ya, untuk update produk. So produk listing, kalau kita tengok harga dia dekat ni, kita boleh nampak. So saya nak masuk kepada homepage ke, kita nak produk ni duduk kat homepage ke, kita just listing source atau hot product. So kita masuk as hot product. Position kita nak letak kepada berapa? Saya ada 14. Di sini ada 14 produk. Saya letak position kepada position number 10. Okay, tuan-tuan boleh letak. And then saya submit. Okay, nampak. So produk ni berada di tangga number 10. Bila kita tengok position number 10, yang ni pun tak ada position. Tuan-tuan tengok banyak, saya tak update lagi ni. Tapi inquiries banyak, dia tak kira sebenarnya. Okey, yang ni saya boleh update as hot product position number 1. Tuan-tuan boleh nampak ni. Okey, saya boleh ni duduk number 1. Yang ni saya update capal ni, kasut capal hot product saya position number 2. Ini sebenarnya tuan-tuan boleh dikategori sebagai hot product number 2. Okey, yang ni position number 1 saya tukar balik yang ni. Ini position number 3. Okey ya. Ini cara tuan-tuan boleh update lah. 1, 2, 3 nampak. And then saya update lagi ini nombor 4. Kita sebenarnya kita kena aturkan position dia. Okey ya. Okey, 1, 2, 3, 4 nampak. And then sini. So secara tak langsung boleh update sendiri lah. Ini 4, 5, 6. Tapi cara ni sebenarnya tak impact apa sebenarnya. Dia dalam kita punya website pun dah ada lah sebenarnya. Okey, yang penting kita jawab, tuan-tuan kena manage produk and then kena faham. Okey, boleh nampak di sini kategori. Ini dia letak mengikut kategori. Tengok saya dah ada copy tadi. Tu copy saya lah. Copy yang saya ni. So yang ni tengok. Nampak soft drink ya, nombor 3 ni. Sebenarnya dia sebenarnya kategori lain. So saya boleh edit. Tak kisah. So saya boleh tukar di sini. Okey. Di sini. Okey ya. Okey. Ini dalam beverages bukan. Saya kena minta sebenarnya. Saya tak minta tak apa. Saya tengok kalau saya letak tea, mana dia update sebagai teh. Nampak. Shoes edit 3. Duduk 3 lah. So saya edit balik, saya letak position dia tanah lain. Tapi tuan-tuan kena faham lah.
bila dah siap dah boleh nampak dekat sini lah. Ini saya tak tulis future product ke apa. Sebenarnya saya boleh edit balik. Tuan-tuan boleh edit. Boleh try and error lah. Okay lah. Yang ni sebenarnya kategori saya nampak. Kita boleh tengok lah. Ini sebenarnya madu kelulut. Henny B. Okay. So yang ni saya patutnya kena masuk dalam beverages. Okay. Beverages. Honey Aura nampak 85%. Saya punya update tak penuh. Ini gambar tak ada. Lepas tu honey. H-O-N-E-Y. Sebab tu saya kurang ni lah. Kurang dari sini sebab saya konsentrate dekat lain. Okay. So saya pergi ke berry honey. And then ceramic Himalaya honey. Okay. Okay. So saya pergi ke honey saja. Okay. Honey. King. King honey. Okay, King honey. Okay. Saya pun tak tahu. Honey bee. Okay. Tak ada. Honey bee supplier. Okay. Lagi apa lagi? Lagi. Honey apa? Honey bees. Okay, tuan-tuan boleh masuk quality honey. Okay, dia tak masuk honey juga. Honey apa? Kita masuk Arcasia. Okay, tak kisah. Kita masuk, kita cari forest honey. Okay, kadang kita tak dapat Okay. Forest honey. Okay, honey lagi. Kita boleh minta dia tolong carikan untuk kita. So, kita cari honeycomb, honeywax, honeysave, honeysachet. Honey plant, honey apa tu? Honey fabric, honey apa? Honey door, honey paper, panel pad, filter, paper partition, extension, flower, extractor. Ini banyak sebenarnya honey ni. Okay, kita pergi kepada honey. Jamu, litri honey, multi muskrat, natural honey. Okay. 2, 4, satu lagi. Okay. Okay, dia 5 tuan-tuan. Ini mendapatkan banyak ranking Wild honey. Wild honey ada lagi? Tak ada. Okay. So, saya dapat wild honey. Okay, nampak 1, 2, 3, 4, 5. So, saya cuma update. Ini saya dah tulis. This is original honey bee from Malaysia Tropical Forest. Okay, with the profile. Okay, saya masukkan and then saya update. Okay. Jadi, bawah ni bottle Berapa? 145. Tuan-tuan boleh nampak. 14 saya bagi itu. And then 30 botol. Okay. So, saya submit dulu. Submit dulu. Tak boleh juga. Pasal apa? Tak boleh submit. For product. Okay. Sekali lagi saya update. Yang ni update boleh tuan-tuan. Sebab dia tak boleh ni tapi boleh update tak, walaupun tak boleh tapi boleh update Okay tuan-tuan jangan risaulah yang dari segitu. So product specification sebab 89.5% sebab dah ada dah, cuma dia dah ada dah ni, cuma saya nak update tu makna di tingkat bawah tu saya perlu update dia punya spek bawah tu. Okay Okay product certification. Kita pergi health streaming organic others. Saya masuk others now. Okay. Sugar contents berapa? 0.2. Okay, tak apa, kita masuk. Caffeine 0. Oh, ini untuk 0 Okay, select. Kemudian gram, miligram, tenia, pound. Ini gram Okay. Moisture contents berapa? Okay, saya pun tak tahu sebenarnya. Kosong. Fine. Ini saya tunjuk contoh Okay And then honey Okay Nampak. Dia punya weight, berat dia lebih kurang berapa tu? Lebih kurang 200 gram Weight 200 gram. 150 gram 200 gram. Okay Sekira gram Gram Okay Nampak. Color ini black, white, green, others Okay, saya masuk. Type black, green, sama juga others. Walaupun saya tak tahu color dia apa.
So variety, okay, variety others juga. Saya pilih others. Physical form, instant, instant dry, instant lah untuk minum. And then others, loose, instant, okay. And then sugar contents, no sugar, low sugar, medium sugar. Ini ke low sugar, okay, tak apa. Grade A ya, grade A. AA, okay, tak apa, saya cakap grade AA. Liquid solid, others, liquid extract, solvent extraction, others, tak apa, saya buang ni. Ingredient, okay. Ingredient, actually ingredient is, kita kata apa kandungan dalam tu. Dalam tu mengandungi apa, vitamin A, VIP, vitamin A, okay, plus B plus C ya untuk okay. So saya masuk ni, tuan-tuan kena faham semua. And then discus blood pressure, anti blood circulation, okay, sweet, smooth. And then B, ini saya masukkan sweet, okay. Brix ni makna dia kandungan ni lah, kelembapan, tak silap saya lah. Kelembapan, saya masuk 3, okay. Maturity, ya. Okay, proses double blind reposing raw, okay, state raw hand post sterile steam, kita ribut raw, okay. Shelf life 24 bulan, okay, select mana, okay, and then update. Ini tuan-tuan kena update produk, ini bagi yang ni, okay. Supply ability 1200 bulan. Okey, kita update tengok. Penang within one, okey. Main export ASEAN, okey. Asia halal semua ada, saya masuk. Okey ni, payment term COD, cash on delivery, cash advance, cash can is advance, cash advance lah, cash advance lah, okey. And then Telegram transfer, and then okay, Telegram transfer, letter Western Union, PayPal and others lah. Ini kita kena masuk. And domestic market Malaysia, Asia. Saya pergi Asia lah. Tonton yang ni boleh masuk saja. Ni dia tanyalah domestic market sama ada kat India, South India, Central India. Okay, ini maksud dia dekat mana kita biasa masuk. And then dekat India. Okay, bila saya dah masuk ni 95%, sekarang dah secara tak langsung nampak. Dah update semua saya punya information, boleh tengok sebelah kanan ni nampak. So so setakat itulah bagi saya untuk sharing ni, okey, untuk update produk saja. So tuan-tuan kena sign out terus, log out terus daripada account ya bila nak keluar. Itu saja. So ini macam mana update produk, nanti kita pergi ke sourcing pula. Sekian, terima kasih.